Sudah, mungkin kaki mami nak cari bodi. Bodi kini garaj. Belum naik tu, belum naik tu lah. Belum tu baru naik sampai tu awak mungkin cium lah. Awal. Mula nak cari sih, dah nak ni apa? Ada siapa sih pun di muka? Ada lagi. Sini ah, rumah. Suka kan ada tak? Betul, Thank you.
Ya, mamá, ni ya, pues, si, a ti, a casa.
Jangan buat dua.